biar dia ipo dia ketuk. Teng, dah. Aku nak grip. Motor spek apa? Spek 56. Motor tak nak masuk lah. Test clutch dia macam lawan sikit. Itu boleh angkat gear 2 tu. Mana memang pakai pendek dia. Satu belum pakai punya pendek dia tak besar. Kosong pula. Lagi sikit lagi tepangkan sikit. Apa dia? Ni cara-cara nak eja clutch Ex5. Longgar pusing ke dalam. Tak dengan mamat. Tu kaki apa? Ya, kau boleh buat. Dia kalau buka banyak dia loose. Loose. Salah sikit. Tune sikit. Masuk dia terbang. Hadir. Jadi aku lama je aku nak